Assalamualaikum. Hari ini aku mukbang makan budu. Makan budu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Makan budu. Dah lama tak makan budu. Sedap mana budu. Dah. Makin pedas, makin berselera.
Okeylah, sampai di sini saja. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Assalamualaikum.